guys, welcome back to my YouTube channel. Hello, Hafiz. Okay, hari ni Along nak hari ni Along nak review cream horn that by Archie Ziha. So cream horn dia satu bekas, Along makan satu tadi. So Along buat ni, Along akan cerita atau Along akan react lah rasa dia. Okay, hari ni bukan Along seorang sahaja. Hari ni Along dengan Huzaifah, iaitu adik Along. Okay, Huzaifah, masuk. Pergi ambil pinggan dengan cawan dulu. Okay, jom kita makan sama-sama. Okay, kenalkan diri. Sekejap, sini sikit, rapat sikit. Nanti tak nampak. Hai, Assalamualaikum. Saya Amir Huzaifah bin Abdul Rahim. Saya akan bersama dengan Along Hafiz, si abang saya. Tak macam orang Indo nak dengar. Tak tahu sama sekali lah. Gila lah kau ini. Suka sangat tengok cerita gaming-gaming. Gaming-gaming Indo sampai bro. Orang Malaysia pun jadi orang Indo mangkuk ayun. Okey, jom kita buka. Okay, ni guys. Eh, sabarlah. Kau tahu masuk channel aku nak makan je. Okay, ni korang boleh tengok. Cream horn. Cream horn dia sangat sedap. Okay. So, Along satu. Huzaifah satu. Eh, kau dah makan berapa? Satu. Okay. Sabar. Okay, tunjuk dulu. Tunjuk. Okay, tunjuk. Ni cream horn. Cream horn dia macam unicorn. Okay, cream horn. Macam ice cream. Okay, dia macam ice cream. Dia cone. Dan dekat dalam dia ada cream. Macam ice cream. Sekejap. Sini sikit. Okay. Masuk sikit. Sekejap, aku cakap aku besar sangat. Okay, baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana. Fima razaqtana. Wa qina azabannar. Amin. Minum. Minum air dulu. Okay, cuba Zefa makan dulu. Sini sikit. Along takut dia tak nampak dalam kamera. Sekejap. Along nak dengarkan dia punya rangup tu. Okay. Rasa dia apa? Manis. Manis. Okay, manis ni dia cakap. Dia rasa tepung-tepung dia. Rasa apa? Tepung dia. Tepung rasa lagi apa? Okay lah. Okay, dia rasa okay. So, Along tak rasa lagi. So, Along nak rasa dulu. Okay, krim. Cream horn. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm, sedap. Ice cream. Dia. Sini sikit dia masuk dulu. Tak nampak masuk dia. Okay. Dia rasa dia. Kulit dia rasa macam. Kalau korang rasa dia macam puff. Dengar. Dia, krim dia memang penuh. Ya. Kau tengok. Krim dia memang penuh. Tak nak ke? Nak? Agak. Krim dia memang penuh. So, berbaloi lah. Aku tak tahu lah berapa ringgit tadi. Nanti Along akan promote dia punya produk-produk dia. Kek-kek dia macam-macam lagi. Ada lebih kurang 10 ringgit Cik Start. Di dalam adik Along cakap, di dalam lebih kurang 10 ringgit. So, kalau korang nak rasa, korang boleh pergi dekat. Korang boleh tulis. Korang boleh ambil nombor WhatsApp dia. And then korang WhatsApp. Korang tanyalah apa yang dia jual. Along akan letak ke video. Ada letak gambar-gambar dekat ujung video. Okay. Jom kita rasa lagi. Along nak rasa krim dia. Krim dia. Nyam-nyam-nyam. Okay. Krim dia memang. Memang dia memang penuh pekat dia. Kita air. Nyam-nyam-nyam. Memang sedap gila. Nak beritahu pasal hari tu kita kan ada juga buat video yang ni juga. Bukan yang ni. Sudah. Lagi satu tu, cream puff. Okay, cream puff. Cream puff. Oh, cream puff. Hari tu Along ada buat video cream puff. Tapi, cream puff ni videonya terdelete. Terpaksa delete sebab galeri penuh. So, Along insyaAllah kalau Along beli lagi cream puff tu, hantar Along buat video, okay?
Sedap gila. Kulit dia memang sedap, tak lemau. Tapi dia lagi sedap kalau letak dalam peti ais. Peti ais lagi sedap. Lah, sayang nak habis kan. Dah mahal. Cepat nak habis. Rasa dia macam kalau makan popiah krim macam tu. Ataupun apa ya? Popiah krim lah. Pergi minum air kosong. Pergi minum air kosong. Air kosong lagi mana? Okay. Kalau korang nak try rasa krim oh, krim krim horn, korang boleh rasa, korang boleh WhatsApp dia dengan nombor di hujung video. Okay, Alun ucapkan terima kasih Kak Cik Ziha yang sudi mensajikan kita orang benda-benda ni. Memang rasa memang sedap gila sebab dia memang lah. Tapi ni bukan free ya guys. Ni adalah bayar ya. Bukan bukan free. Okay. Korang kat luar sana jangan lupa order banyak-banyak benda ni. Alun cakap memang tak rugilah. Berbaloi gila dengan harga dia. Okay, kalau korang nak, korang boleh pergi tengok kat IG dia. Ziha bapa, Ziha, Acik Ziha ni. Okay, IG dia. And then korang boleh WhatsApp dia untuk order. Jangan lupa like, comment, subscribe. Okay? Sekejap. Okay, Alun ada buat follow back. Tapi Alun ada buat peraduan follow back tu. Tapi by Alun macam rasa macam semua sekejap. Okay, Alun ada buat peraduan. Tapi dia macam tak macam susah lah. Tapi Alun tak apa. Korang yang still support Alun, korang boleh hantar je yang korang boleh subscribe tu. Okay, dekat DM IG Alun. Siapa yang dah follow IG Alun, Alun akan follow IG dia balik. Alun tak jahat sangat. Alun akan follow back. Okay. Jangan lupa like, share and subscribe. Tekan butang loceng dekat bawah. Gratis je guys. Okay. Jumpa di next video. Bye-bye. Bye-bye dia sikit. Bye. Bye. Bam.